Tuan-tuan faham, ambil wuduk sekali tak sah mayam. Salah. Sobat, saya makan roti menggali bawah rumah. Pak dia pun turun ambil kayu nak mati bayi menggali. Mana dia menggali? Dah, saya makan roti menggali di bawah rumah. Macam ni tuan-tuan, bahaya ni. Yang kata kalau baca kitab tak mengaji, salah faham. Dia nak berhenti lagu mana? Saya berhenti lagu ni tuan-tuan faham tak? Inilah wudu, Nabi kata, inilah wudu yang tiada terima Allah Ta'ala akan sembahyangnya melainkan dengan dia. Nabi nak habak, bila Nabi ambil wudu ni, dia basuh sekali-sekali. Nabi kata, inilah wudu yang Allah Ta'ala takkan terima kalau hampa sembahyang melainkan ambil wudu macam ni. Maknanya apa dia? Wudu tu sah untuk sembahyang. Hoi. Tu tuan-tuan nak faham hadis kok mana? Tak faham yang ni pun tak faham kalau ulama tak terang. Tu yang ustaz tu kata tu dulu ni. Dia baca kata-kata ulama, orang berantau. Kalau ulama kata pada, kalau aku melihat Rasulullah mengambil jalan kanan, sahabat dan ulama mengambil jalan kiri, aku akan ikut jalan sahabat dan ulama. Kerana apa dia? Takut-takut dengan kedhaifan yang ilmu ada pada diri aku, aku tak faham maksud sebenar yang nak disampaikan oleh Rasulullah. Mana ni dia kata tak, kita tidak mau terikat dengan mana-mana mazhab. Kita akan ikut mana-mana mazhab yang berpegang kepada hadis sahih. Amboi. Dia kata tak, Imam Syafi'i pun telah mengatakan, kalau kamu melihat ada hadis yang lebih sahih daripada aku yang bawa, tinggal kata-kata aku, tinggal mazhab aku, peganglah kepada hadis tersebut. Baca kata-kata ulama pun tutipah tawaduk seorang ulama besar. Mau takat hang dengan Imam Syafi'i nak faham hadis, balik sembang lain lah. Balik sembang dengan anak hang tadi kau tu sudah lah. Ingat sembang orang lain, malu. Mau takat-takat saya tu tak nak pergi jengkai Imam Syafi'i. Allah, orang tak main jengkai kita, usah tu. Nak pergi jengkai orang, orang tak main jengkai kita, usah tu. Nak faham kata-kata Imam Syafi'i lagu mana Pak Nungui? Pak Sumi cakap ajalah tu pun tak faham. Duk pibuh layan YouTube, Pak Sumi tak bagi duk apa Quran. Kacau. Lain Pak Sumi cakap, lain dia faham. Tu baru Pak Sumi cakap, bukan Imam Syafi'i cakap. Tuan-tuan, saya dengar Pak Sumi cakap dalam video tu saya faham. Dia dengar Pak Sumi cakap dia tak faham. Dia dengan saya pun tak sama lah. Tambah dia dengan Imam Syafi'i. Kan Pak Sumi, tuan-tuan kalau kita jumpa Pak Sumi, bercakap tu dengan bahasa, dengan kiasan. Kita duk dengar dia sembang. Pekan Rabu tu kena buat elok-elok lah, tukar dah pekan Rabu tu bagi hak baru sikit bah. Kita duk ingat dia duk sembang ke pekan Rabu lu sedar. Rupanya lain kiat kepada pekan Rabu. Dia nak faham tak? Dia nak habak benda lain, dia kiat dengan pekan Rabu. Bisa tak dia nak cerita lah yang ni. Orang tua-tua, tuan-tuan, orang tua-tua, orang tua-tua, jangan kata bercakap pakai kain batik pun dia tahu dah makna apa. Maklum nak pakai kain batik tu, maklum, maklum belajar kan pakai balas pakai. Orang tua-tua maklum, maklum tahu lah maklum ni.
Lidah kain batik tu duduk tak mana, bermaksud status kita tu ada malu. Balut-balut kau ni, kita tengok kain batik tu ada bini orang yang duk kecau. Dia balut-balut kau ni, dia tu anak dara. Dia balut-balut kau ni, dia janda. Boleh lah anak dara dengan janda, boleh je lah. Dia balut kau ni, makna dia dah nikah cerai, nikah cerai. Orang tua, la maklum pakai, kau nak. Lepas subuh janda. Pi mandi pukul 8:30, bini orang. Nak pi mayang lohong, anak dara ada dah pening. Tu baru pakai kain batik pun tak tahu dah orang tua dulu. Tambah nak pi faham yang Pak Sumi. Lepas tu sedap-sedap, duk main duk abang. Inilah ajaran sesat, tidak bagi orang untuk hafal Quran. La haula wala quwwata illa billah. Saya dengar-dengar tuan-tuan ni, saya tarik nafas panjang-panjang. Subhanallah. Lain orang nak habaq, lainnya hang faham. Hafal Quran ni tuan-tuan satu amanah. Hafal Quran ni satu amanah. Saya tak hafal banyak, Pak Long pun tak hafal banyak. Kita ni bukan Al-Hafiz, Pak Long Al-Hafiz. Hak hafal sikit-sikit dulu pun nak jangan lupa. Saya nak terang dulu ni lah, nak beri tuan-tuan faham. Tuan-tuan kalau hafal Al-Quran, ni maklumlah sebelum mati, ni maklum tolong peringat balik yang mana kita hafal dulu kita lupa. Dulu masa kita duduk mengaji Quran dekat ustazah kampung tu, lam yakunin kita boleh hafal. Lam yakunin. Lam yakunin lu boleh hafal. Lam yakunil ladzina kafaru boleh hafal. La. Pak talam bulut kuning pun tak habis lagi lamia kuning. Sebab apa dia? Sebab kita jarang baca dan ulang. Iqra. Dulu kita kecil-kecil dulu boleh hafal tak iqra? La. Sebab apa dia? Sebab kita jarang baca dan ulang. Qul huwallah. Dulu kita apa? Apa? La. Boleh baca tak? Boleh. Sebab apa dia? Rajin baca dan rajin ulang. Pak Sumit nak habang apa dia? Motakak anduk apa tapi tak pernah duk baca, tak pernah ulang. Tak apa, tak apa. Sebab apa dia? Sebab Nabi dah habang dah. Yang mana Al-Quran yang hang hafal, patut hang lupa, hang tak memperingati dia. Setiap huruf tu tuan-tuan akan dakwa kita di hadapan Allah. Saya nak tanya tuan-tuan, kita apa-apa patut kita tinggal Quran, kita tak peringat balik Quran, kita tak berdamping dengan Quran, dosa ke tak? Dosa ke tak? Kalau lagu tu panggil hang, BBT tu apa? Tu nak apa? Bukan hang ni, jangan duk pergi hampir Quran. Dah. Palsu tu nak tegur kita. Dengan Quran ni, kena rajin berdamping. Dengan Quran ni, kena jadikan dia sahabat. Mau takkan hang duk apa? Lepas tu hang tinggal Quran, hang tak pernah mulang, tak pernah baca. Hang berdosa benda tu. Tu yang dia nak habang. Kau mana kawan ni pipa ampak Sumi tak bagi duk apa Quran? Jauh tu. Tu baru kalam Pak Sumi, bukan kalam Imam Syafi'i. Tu pun belaga, oh kita baca Al-Om. Amboi. Allah. Ni Nabi duk abang.